Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada kita punya Tuan Sidio kerana invite saya untuk buat sharing pada hari ini. Okay, firstly saya nak beritahu dengan anda yang saya sebenarnya ramai tak tahu, saya juga pernah melalui uh, sakit seperti macam Puan Lin ataupun Kak Lin tadi. Tahun 2021, saya mengalami batuk yang tak berhenti. Hmm. 24 jam. 24 jam Uh, dan menyebabkan batuk saya tu hampir 1 tahun. Dan menyebabkan saya hilang suara. Saya memang setahun tu 2001, ramai orang yang tak tahu yang saya tak ada suara hampir setahun sepanjang 2021. Dan kebetulan saya ni orang yang bukan tidak percaya kepada perubatan moden dan sebagainya. Saya memang tak suka pergi hospital, tapi saya kena warded, tapi saya lari. Ini terus terang saya beritahu. Saya kena tahan. Saya hanya sempat satu hari, satu malam, dan next day saya cabut, saya lari. Okay. Dan masa tu SG9 tak ada lagi, saya beritahu. Tapi Alhamdulillah, lebih kurang hampir setahun, batuk saya berhenti secara tiba-tiba. Saya ada suara selepas beberapa bulan. Cuma kesan daripada itu menyebabkan saya ada masalah pernafasan, nafas pendek. Dan tahun lepas, tahun 2022, saya pernah buat full check up. Tapi bukan ke hospital, saya buat dekat private clinic. Sebenarnya paru-paru di sebelah kiri saya tu tinggal separuh. Bermaksud kalau orang sepatutnya satu orang manusia ni dia ada dua paru-paru. Saya hanya ada satu paru-paru di sebelah kanan full set, full satu paru-paru. Di sebelah kiri saya separuh aja. Okey. Dan sepatutnya memang harus dirujuk ke hospital untuk check up, further check up dan sebagainya. Tapi masalahnya, ini PL lah. Saya tak pergi. Jadi memang sepanjang daripada kesan daripada saya punya batuk, saya punya itu, memang saya mengalami kesukaran bernafas sebenarnya, tapi ramai orang tak tahu. Dan kesan daripada itu juga, saya juga, dalam masa yang sama juga, itu yang paling kritikal lah. Tapi untuk sakit lain, saya tak ada kritikal. Saya just untuk high blood pun sama juga. Kadang-kadang sebelum ni bacaan saya more than 170, pernah touch 200, tapi itulah saya tak pernah ambil ubat doktor dan sebagainya. Saya just orang kata macam biasa je. Lepas tu saya punya high cholesterol dan saya ada fatty liver, hati berlemak. Dan saya kerap kencing, saya ada masalah kidney, ada uh, prostate, tapi not orang kata so critical. Jadi nak jadi cerita ni, saya kata kaitan antara dalam macam mana saya boleh terjebak dalam SG International. Ketika di awal SG International ni dibawa masuk ke Malaysia, yang diketuai oleh kita punya Tuan Sani, Pasangan Suami, Tuan Sani dan juga Puan Yati. Lepas tu kita punya top leader kita Tuan Haji Said. Ketika itu saya kenal SG International ataupun satu produk. Masa tu belum ada krim. Jadi kesan daripada satu secet yang pertama, hanya kerana Haji Said bagi saya satu secet, saya ambil, dan saya tak sedar benda tu berlaku. Saya rasa lebih kurang dalam after 10 minit yang pertama, saya punya pernafasan tu saya lega. Benda ni saya tak pernah share dengan siapa-siapa, hanya orang terdekat je. Saya punya pernafasan saya lega. Itu satu. Yang kedua, ketika saya hari itu kebetulan memang saya dalam keadaan kepala yang bila darah you, orang yang ada darah tinggi dia tahu. Bila darah tinggi you naik, you memang akan rasa sebal. Ya, you akan rasa dizzy, you rasa macam kepala pusing dan sebagainya. 5 minit yang pertama saya ambil SG9,
pelan-pelan kepala ringan. Itu satu. Yang kedua, kepala saya jadi ringan, pernafasan saya jadi okey. Lepas tu, lama kelamaan, lebih kurang dalam 1 jam sebab saya stay dengan G-Site juga pada masa tu, saya dapat rasa yang saya punya pandangan saya lebih jelas, lebih terang. Maksudnya, maknanya darah tinggi saya dah mula turun. Selalunya kalau nak jadi macam tu, saya perlu ambil dalam masa 1 ke 2 hari. Minum air yang masak yang banyak ke whatever. Tapi sebab saya ambil ajinan tu, saya dia macam tu. Itu dia punya kesan yang pertama. Jadi malam tu juga, selepas beberapa jam saya duduk dengan Tuan Jisai, saya ambil 2 kotak. Saya ambil 2 kotak. Bermula dengan 2 kotak. Saya konsum 2 kotak. Jadi besoknya saya makan. Setiap hari saya makan 1 sachet je. Saya makan. Satu-satu benda ni dia buka. Biasanya kalau malam orang yang ada kidney problem ataupun prostate whatever, dia akan kerap kencing. 5 kali, 6 kali, kadang boleh 7 kali kerap kencing. Sejak nak kencing. Tapi saya tak ada kencing manis. Saya tak ada kencing manis. Saya perasan malam tu, saya ingat saya tak kencing langsung. Saya bangun subuh tu baru kencing. Itu satu. Lepas tu yang kedua, saya punya besoknya saya dapat rasa saya kurang makan. Saya cakap, wah ini produk sangat bagus. Saya cakap, bukan kurang makan. Dia punya macam, dia kontrol saya punya makan. Saya ni orang yang pemakan, mesti nak makan. Saya dah makan. Saya ingat malam tu saya makan, lepas tu besoknya saya makan 1 sachet lagi. Sepanjang 1 hari tu boleh kata dulu 24 jam, saya hanya makan roti canai saja, saya ingat. Sekeping ke 2 keping macam tu. Sepanjang 24 jam, lepas tu saya minum kopi O. Itu saja. Jadi, dan seterusnya lah. Cukup 1 minggu dan paling yang saya nampak adalah saya punya sistem pernafasan saya tu semakin baik. Itu saya nampak. Itu daripada segi saya punya testimoni saya sendirilah. Okey. Dan saya dalam market sebenarnya, saya ni sebenarnya saya buat konsultan untuk rumah tangga. Bukan saya membantu orang yang nak berumah tangga. Saya membantu menyelesaikan masalah rumah tangga yang nak hampir runtuh. Itu di antara saya punya kerja saya lah. Okay. Dan saya pun ada recommend beberapa pasangan tentang produk kita ni, dan saya dapat feedback yang cukup bagus sekali, iaitu saya cakap terus terang lah, salah satu faktor punca rumah tangga adalah masalah tempat tidur, masalah di ranjang. Jadi H9 sebenarnya banyak membantu untuk orang yang masalah di ranjang. Saya ingat semua orang dah dewasa macam nanti kat sini. Jadi saya cakap straightforward lah. H9 memang sangat membantu orang yang masalah di ranjang. Okey, kalau kita nak kupas tu terlalu banyak. Dua kepala sihat. Yes. Sebab saya terpaksa sentuh benda ni sebab ini pun salah satu bidang. Ini penting ni. Ini salah satu bidang kerja saya. Peratusan kes penceraian sebenarnya makin kritikal setiap tahun. Tahun 2023, 2024, 2021 kes penceraian sangat banyak. Anda boleh cek data-data. Jadi ini salah satu kajian yang dibuat oleh ahli pemikir, oleh ustaz-ustaz, dan juga saya buat kajian. Salah satu faktor dan faktor yang paling tinggi, dia punya tinggi, penyebab kes penceraian, punca dia sebabnya datang daripada masalah di tempat tidur. Bila sebut masalah tempat tidur ni, datang daripada lelaki punya side lah. Lelaki punya side, yang paling tinggi sekali datang daripada side lelaki, dan baru pergi kepada side wanita. Okey, kalau katakan side lelaki, bermaksud lelaki tu tak boleh perform lah.
Kita cakap terus terang. Lelaki tu tak boleh perform lah. Okay. Kalau untuk side wanita ataupun side isteri, dia mengalami kedinginan. Maknanya tak ada hati nak bersama dan sebagainya. Jadi kesan daripada penggunaan AG9, saya cakap terus terang, saya open untuk semua orang. Saya rasa kalau benda ini boleh membawa kebaikan kepada semua orang. Kesannya, saya dah bagi beberapa pasangan yang maknanya husband and wife, Alhamdulillah, yang dah berniat nak bercerai, yang dah mula daftarkan kes, tarik balik kes, mereka bersama akhirnya, hanya kerana dapat selesaikan masalah di tempat tidur. Wah, Imam orang kata puncanya masalah duit ke, masalah itu ke, masalah ini. Saya cakap, dia datang dari masalah diranjang. Kalau benda ni boleh diselesaikan, insyaAllah, saya cakap, benda ni kita boleh selamatkan. Okay. Kesan untuk wanita ataupun untuk para isteri yang mengamalkan AG9, yang pertama sekali, dia membantu mengembalikan balik ke keinginan yang sebelum feel yang sebelum ni dingin. Okey, maksudnya kalau suami minta dan sebagainya ke apa dingin, itu dia mengalihkan keinginan, mengalihkan feel, mengembalikan perasaan ingin dicintai, disentuhi dan sebagainya. Okey, saya gunakan bahasa berlapik lah, bahasa berlapik. Kalau saya open dalam saya punya talk, memang suka open. Okey, untuk para suami pula, okey, untuk lelaki yang tak boleh perform, untuk suami dia ada banyak kategori. Okey, biasanya saya letak 3 kategori. Yang pertama sekali yang tak boleh perform, kategori yang pertama mati pucuk lah. Yang kedua cepat pancut. Yang ketiga dia tak boleh tahan lama keras, maknanya lembik. Okey, saya nak beritahu, masalah 1, 2, 3 ni insyaAllah boleh selesaikan dengan AG9. Tapi you janganlah expect you makan 1 secet boleh selesai masalah. Tak boleh lah. Kita kena adil lah. Okay. You kena makan more than secet sehari. Okay. Dan harus digabung dengan kita punya second product kita dengan HG Cream. Sebab saya memang advise pasangan-pasangan yang broken marriage ni, yang hampir nak cerai ni, saya memang syorkan. Dan saya juga Alhamdulillah saya ada bantu beberapa orang yang punya masalah tak boleh perform disebabkan mati pucuk. Mati pucuk ni boleh banyak sebab. Satu, disebabkan penyakit, contoh kencing manis. Okey. Yang kedua, disebabkan accident. Okey. Jadi kalau kes yang berkaitan dengan penyakit ni semua ni insyaAllah dia boleh diselesaikan, insyaAllah. Okey. Tak perlu nak pergi keluar belanja sampai berpuluh ribu, ratus ribu, pergi urut sampai sekali urut sampai 500 ke 1000. Saya tahu dekat paket untuk urut batin ni, untuk umur salih orang sanggup bayar beribu ringgit. Tak perlu. Daripada you bayar pergi urut untuk mengembalikan itu tak payah. You lebih baik you ambil 2 premium premium mix. Okey. 15 kotak 15 kotak AG9 bersamaan dengan 5 HG Cream. Okey, you guna untuk diri you. Dia akan back to normal insyaAllah. Cek kat saya. Okey. Cuma kaedah sapuan tu kena dalam poin yang betul lah. Itu you kena rujuk dengan kita punya Tuan Nazri lah. Jadi itu yang saya nak share dengan anda. Sebab saya sebab hari ni dalam market setiap hari akan keluar macam cendawan tumbuh produk-produk yang untuk lelaki dan wanita ni. Yang kadang-kadang dia punya gimmick marketing dia kadang-kadang too over. Ya. Tapi hari ni saya nak beritahu, why not kita beri tumpuan kepada AG9 dan juga macam krim kita dalam tu kita pun dah tahu dalam tu ada ginseng punya stem cell. Lepas tu ada Tongkat Ali, lepas tu ada yang lain-lain nanti boleh baca. Why not kita gunakan itu untuk kita ibarat macam kita overhaul balik kita punya body. Bagi orang yang dah bermasalah, insyaAllah dia boleh selesaikan masalah. Bagi orang yang sedang menghadapi masalah ataupun nak jadi masalah, kau boleh bagi. Ataupun boleh as a prevention bagi orang yang age awal 30-an.
gabungan stem cell SG9 dengan SG cream, you gabungkan sebagai untuk overhaul you punya body, total body, top to toe, memang sangat bagus, sangat berkesan. Saya memang saya jadikan topik masalah rumah tangga ataupun masalah atas kata di ranjang ni sebagai saya punya main topik lah, sebab itu topik yang sangat diperlukan pada masa ini, ya, sebab kalau you tengok dalam social media, produk-produk tu memang mendapat permintaan macam goreng pisang panas, orang sanggup bayar, ya. Sebab itu kalau saya meet saya punya prospek ke apa, saya lebih banyak cerita tentang masalah rumah tangga. Sebab saya nak cerita yang lain tu, yalah, kita kadang-kadang kalau nak cerita yang lain tu saya akan beritahu, okay, you just go through, tengok kita minta testimonial lah. Kita ada banyak testimonial lah. Itu sajalah. Okey, terima kasih Pak Tak. Right. Okay, atas sama. perkongsian pada malam ini. Terima kasih. Okey, Okay, so sama. hari ini alhamdulillah kita punya produk ni bagus, bukan saja bagus untuk kesihatan, malah dia juga bagus untuk kebahagiaan. Ini yang kita nak sebetulnya. Okey. Jadi hari ini jangan kita orang cakap tu